King kita, geng kita, this is Liga kita. Support kemana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka, demi Liga kita. Berita terkini, TMJ kelihatan sangat tidak berpuas hati dengan MFL dan Selangor FC. Selepas ini, mana-mana kelab yang tidak membayar gaji, tarik diri sesuka hati atau melanggar undang-undang liga, suruh Sultan tulis surat murka sahaja. Itulah pandangan pemangku Sultan Johor, Tunku Mahkota Johor, TMJ, berkenaan isu yang membabitkan hukuman Liga Bola Sepak Malaysia terhadap Selangor FC. TMJ turut mendedahkan, JDT telah didenda sejak 2013 dan Tuanku Sultan Johor tidak pernah mengeluarkan sebarang kenyataan berhubung hukuman yang dikenakan itu. Pandangan itu dilontarkan menerusi laman Instagram miliknya pada Khamis dan komen itu turut dikongsikan di laman rasmi JDT FC. Pasukan setiap negeri yang buat salah semua boleh suruh MFL tarik balik hukuman dengan mohon jasa Tuanku Sultan masing-masing untuk keluarkan surat. Selepas ini, Tuanku Sultan yang lain juga akan bertanya, kenapa Selangor boleh dikurangkan hukuman dan negeri kami tidak boleh? JDT daripada 2013 kena denda beratus ribu, saya kena ban 6 bulan, tidak ada pun Tuanku Sultan Johor keluarkan surat atau buat kenyataan. Siap mengungkit beri pingat Datuk. MFL buat pusingan you tanpa surat rayuan, jadi yang memekah hantam MFL, bayi puji MFL sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan, saya persembahkan kepada anda, tokong sebenar bola sepak Malaysia, katanya. Sebelum ini, MFL telah mengurangkan hukuman yang dikenakan terhadap Selangor FC, susulan ketidakhadiran pasukan itu ke perlawanan Sumbangsih pada 10 Mei lepas. Menerusi satu kenyataan pada Khamis, pertimbangan terhadap keputusan itu dibuat sebagai menjunjung kasih dan menghormati titah Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Justeru, ahli lembaga pengarah MFL memutuskan untuk mengurangkan denda daripada RM100,000 kepada RM60,000. Begitupun, bayaran pampasan kerugian yang ditanggung pasukan tuan rumah JDT dan juga MFL tetap dikekalkan. Jelasnya, MFL akan mengumpul maklumat dan kos yang dikemukakan oleh JDT dan Sekretariat MFL sebelum diserahkan kepada Selangor FC. Selain itu, pemotongan tiga mata yang dikenakan sebelum ini juga dibatalkan. Larangan kemasukan penonton ke perlawanan Liga Super melibatkan Selangor FC menentang JDT di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya juga dibatalkan. Sebelum ini, ada ura-ura mengatakan bahawa Selangor FC akan tarik diri daripada Liga Malaysia. Kalau Selangor tarik diri, siapa nak cabar JDT? Itu adalah ungkapan daripada pemerhati sukan tempatan, Prof. Madya Dr. Zulakbal Abdul Karim yang berpendapat bahawa kemeriahan Liga M tidak akan dirasai lagi sekiranya Selangor menarik diri. Selangor merupakan pasukan yang lama, besar, berpengaruh dan penting dalam Liga Malaysia. Adalah menjadi satu yang janggal sekiranya Liga Malaysia tidak mempunyai pasukan Selangor. Saya tak fikir Selangor akan benar-benar tarik diri dan masih ada lagi jalan untuk Selangor. Itulah sedikit sebanyak berita semasa yang ingin disampaikan oleh saya.